Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan kepada Hatim al-Asam rahimahullah, atas dasar apa anda menyadarkan urusan anda kepada tawakkal? Dia menjawab, di atas empat perkara. Yang pertama, alimtu anna rizqi la ya'kulhu ghairi fatuma'annat bihi nafsi. Saya tahu bahawa rizkiku tidak akan dimakan orang lain, maka jiwa saya pun tenang. Yang kedua, wa'alimtu anna amali la ya'malhu ghairi fa'ana mashghulun bih. Saya tahu bahawa amalku tidak akan diamalkan oleh orang lain, maka saya pun sibuk mengamalkannya. Yang ketiga, wa'alimtu anna al-mawta ya'ti baghtatan fa'ana ubadiruh. Saya tahu bahawa kematian datang tiba-tiba, maka saya pun bersegera sebelum dia datang. Yang keempat, wa'alimtu anni la akhlu min aini Allahi fa'ana mustahin minhum. Dan saya tahu bahawa saya tidak lepas dari pengawasan Allah, maka saya pun malu kepadanya.